I tak nak pakai foundation, tapi I nak pakai cushion. Sebab I nak try this Glad to Glow punya latest edition 2-in-1 cushion. First, kita pakai dia punya cushion dulu. Pakai kod 00 Affogato. Bahagian sini yang telah di cover. Kat belah sini pula. Siap dengan dia punya cushion. Nah, kita nak pakai dia punya powder pula. Atas dia powder. Sapu sikit. Sikit-sikit. Bawah mata. Side sini ada Glad to Glow punya powder and this one tak ada. Okay, siap semua. Baguslah ada cushion yang 2-in-1 macam ni, which is cepatkan lagi kerja. Next, kita akan contour hidung. Dekat ujung-ujung hidung macam ni dulu. And then, ambil daripada kening ni, tarik macam ni. Tarik-tarik dia macam ni. And I suka letak dekat sini sebab nak bagi nampak hidung ni bulat. Next, kita pakai blusher. I dab-dab macam ni. Ke atas, ke bawah. Tu sapu blusher tu dekat sini juga. Dia akan nampak macam ni. Kita letak blusher tu dekat bahagian hidung bawah dia ni. Nampak macam ni. Lukis korang punya kening tu melalui bahagian bawah ni ikut bentuk kening korang yang korang suka. Macam ni. Untuk bahagian atas pula, tak lukis tu dari tengah ni sahaja dulu. Dah jadi macam ni. Dan korang fill in kanlah kat dalam tu. After that, ambil brush, korang sapu ke depan. Tarik ke belakang pula. Kita kemaskan kening tu dengan concealer. Bahagian atas pun kena kemas. Okey, kening dah kemas. Untuk kekalkan kekemasan kening tu, korang ambil je apa-apa mascara. Sapu dekat kening tu light-light je. Nampak kan belah sini lagi cantik daripada sini. Dan untuk eyeshadow, korang ambil warna pink-pink peach macam ni. Korang letak eyeshadow macam ni. Jangan bagi kena dekat bahagian sini. Okey, then dia ambil warna putih macam ni. Letak dekat sini. Warna yang sama. Kat sini dulu. And then tarik ke sini. Korang kepit bulu mata korang. Pakai mascara sikit je. Pakai fake lashes mana yang korang ada. Untuk eyeliner akan buat panjang. From here, tarik like this. Kita lukis dari atas fake lashes ni. Akan lukis hujung-hujung je. Akan nampak macam ni. Ambil eyeshadow warna dark brown yang gelap. Buat line dekat bawah mata macam ni. Slow blend in dekat dalam. Dan ambil colour yang sama untuk buat egosal. Kecilkan mata macam ni. Nipis je garisan tu. Ambil eyeliner yang colour brown untuk lukis bulu mata bawah ni. Dan ambil mascara letak dekat bahagian sini. So dia akan nampak macam bersambung dengan yang lukis tu. Letak highlighter dekat inner corner mata. Hidung ni, atas bibir, bawah dagu, kat sini dan sini. Pakai setting spray. Bibir, kita akan pakai lip matte. Lepas tu kita pakai yang colour pink-pink sikit dekat dalam. Dan lip gloss. And siap. Tukar baju jap. Tada, baju dah tukar. Dah get ready, siap-siap nak pergi ke open house. Hari ni ada 5 open house. And I yakin makeup I akan